Okey, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, pada hari ini kita akan buat eksperimen sembilan. Tapi uh, since kita buat secara online, so saya gabungkan terus okay, perbincangan kita dan nanti selepas daripada sesi perbincangan, you all boleh jawab. Okey, post lab tu ada 15 soalan yang berkaitan. Dan soalan-soalan ini sebenarnya relevan juga untuk ditanya dalam UPS 1 kita nanti. So, hari ini kita nak explore uh, animal diversity di mana untuk eksperimen 9 dia berkait tentang invertebrate dan vertebrate. Okay. Uh, so walaupun tak kena buat lab report, you just kena fill up okay, the handout yang saya bagi. Semua dah dapat dah handout, saya hantar ke blog melalui wakil-wakil. Dapat -wakil. dah? Isi dah? Ke kelas you ada yang masih di rumah? Eh, senyap sangat ni. <laughs> Ya apa dengan suara saya tak? Boleh madam. Nampak okay. Nampak screen madam tak? Boleh. Nampak. Okey. Alright. Okey. So, uh, untuk learning outcome, sebenarnya kalau kita buat eksperimen ini, okey dekat makmal ada preserve tapi jangan risau nanti kita boleh tengok semula. Okey, alhamdulillah. Okey. So, at the end of the lesson, you should be able to identify the unique characteristic of invertebrate and vertebrate. Okay, di mana apa maksud invertebrate? Maksud invertebrate adalah organism yang tak ada tulang belakang. Tak ada notochord, tak ada dorsal hollow nerve cord. Okay, so ini adalah no backbone. so organism yang kita kategorikan daripada invertebrate sampailah uh, invertebrate ini bermula daripada phylum nidaria. Okey, kenapa poliphera tak termasuk? Ah, poliphera ni kan dia level sel je kan. Okey. So bermula dari nidaria sampailah echinodermata. Okey, manakala untuk vertebrate, Okay, adalah organism dalam phylum chordata. So dalam uh, Uh, kita punya smart guide Kita just belajar tentang general Okay Bukanlah general sangat Memang unik dah Karakteristik yang you all Kena tulis dalam assignment kan Siapa yang buat cat Siapa yang buat tortoise Okay Notochord uh, Close circulatory system Myotomes Pharyngeal cleft Okay Apa lagi Yang madam tak sebut Post anal tail Okay Tapi ada lagi beberapa kelas of organism, tak masuk dalam exam, tapi kita dapat perkenalkan di mana kelas-kelas ini dibahagikan berdasarkan pula persamaan-persamaan mereka. So, dapat explore lebih sikit. So, of course, vertebrate ini adalah yang dah ada has backbone. Okay. So... Bila dia minta kita untuk identify unique characteristic invertebrate and vertebrate, so apa definisi invertebrate ini antara yang paling penting. Ah ha, tapi ini untuk invertebrate sajalah, bukan ciri-ciri lain. Di mana dia mestilah multicellular animal without vertebral column. Ah ha, so dia tak ada vertebral column, tulang belakang tu tak ada. Okey, contohnya saya bagi dua simple example bila dia tak ada Uh, tulang belakang. So, apa yang support structure body dia? So, contohnya kalau jellyfish ataupun worm. Okay, dari pelatih uh, nematoda, annelida, semua worm. Okay, jellyfish ni adalah nidaria. So, body dia disupport oleh le hydro. Okay, fluid lah. Fluid yang ada dalam badan dia ni membentuk struktur hydrostatic skeleton that function untuk support badan dia Provide mechanical support yang dapat bentukkan badan dia uh, So, bila tak ada tulang belakang Apa yang membentukkan organisme tu Salah satu daripadanya adalah Hydrostatic skeleton Okay, then Kalau kita tengok pula geng-geng arthropod So, arthropod ni siapa? Arthropod ini adalah insect Okay, in which uh, Selain insect, insect kat darat Kalau dekat air, kita panggil crustacean Okay, crustacean ni adalah prawn, strap ha, Semua-semua tu okay, So apa structure yang support body dia? Uh, it is called as heart Heart ni gerah lah okay, Ketinuous exoskeleton So tulang dia Skeleton ni kan macam tulang Exo Tulang luaran Struktur luaran Yang diperbuat daripada kitin Ha, ketin ni apa? Kalau you makan udang ha, Kulit udang tu Ah, uh, okey. Uh, so itu dipanggil chitinous exoskeleton, uh, tapi kalau insect, uh, kalau you pijak lipas ke belalang ke kan, arthropods kan. Okey, dia ada bunyi crunchy tu. Krup. Ah, uh, krup, krup tu ah uh, itulah chitinous exoskeleton dia. Okey. Ada juga setengah organism contohnya starfish, dia ada endo macam kitalah endoskeleton tapi endoskeleton dia bukan kompleks yang siap ada tulang belakang. Ha, that's why dia masih lagi kategorinya ha, invertebrate. Ha, kalau yang kordata ni dia dah ada tulang belakang di mana tulang belakang tu melindungi saraf tunjang kita. Ha, itu yang notochord dan dorsal hollow nerve cord yang you belajar dalam tutorial. Okey, apa pula vertebrate? Ha yang kita buat cerita tadi. So vertebrate basically akan focusing on phylum chordata okay di mana it comprise of animal with backbone dan spinal cord biasanya struktur saraf tunjang kita yang bersambung dengan struktur otak okey medula oblongata semua ni aa, dilindungi oleh struktur backbone okey dua ni derived daripada dua unit karakteristik utama iaitu ciri notochord dan juga dorsal Ha, dorsal ni bahagian belakang lah kalau kita. Dorsal hollow nerve cord. Nah ha, bila dah jadi organism, ha, dia membentuk struktur inilah. Ha, ini waktu embryonic development. <coughs> okay. All vertebrate have the following unique characteristic. Ha, ini yang Madam sebut tadi lah. Notochord, dorsal, dorsal hollow nerve cord. Okay, untuk part pharyngeal cleft, ah ha, Madam, eh, Madam Sally mesti dah cakap, Ah ha, saya ulang lagi. Mana-mana yang buat kucing, ayam dan juga tortoise Hati-hati dekat part pharyngeal cleft ini So jangan ingat ikan je ada pharyngeal cleft So kalau kita rujuk pada nota ha, Kalau lah Madam buka lah nota lah kelas Madam ni ha. Kejap Mana biodiversity Kita buka lah mana-mana kelas -mana ha, Ni nota smart guide you sebenarnya Sekejap Saya nak fokus kat sini Lalang Sebab tak nak korang salah kat Simon Okay Ah bila dekat part pharyngeal cleft ni okey tu sasal sikit okay, semua organism kita tu okey so you akan tulis present okey organism apa present of pharyngeal cleft di mana dia connect the pharing okey salo ni just posterior to the mouth bahagian belakang daripada mouth okey to the outside of the animal Ha, sambung keluar. Ini waktu embryonic development lah. Kalau kita cari sekarang ni, eh tak ada pun madam mana dia sampai keluar kan. ah ha, tapi structure kita sekarang ni, salur yang bersambung keluar kita apa? ah ha, kita tak buat yang ni. Okay? Kalau ikan dia ada ataupun yang kita kata sebelum ni macam porifera, apa macam organism-organism yang dalam air, dia ada yang makan secara suspension feeding. Maknanya benda tu masuk. ah ha, invertebrate chordates kordota tapi yang masih tak ada tulang belakang aa, yang jadi macam ni dia ada suspension feeding. part ni tak ada dalam 3 organism dalam assignment kita, aa, tak, tak payahlah tulis modified for gaseous exchange called gill in aquatic vertebrate, kita tak ada buat ikan so part ni tak payahlah juga aa, kalau ikan, aa, maknanya pharyngeal cleft akan jadi gills okay, kalau yang aa, ma aa, ma aa, dia tak ada tulang belakang tapi dia kordates structure ini digunakan untuk makan, dia nak masukkan makanan ikut lubang tu Uh, tapi kalau kita ah uh, kita cakaplah it become the part of ears and other structure in head and neck in tetrapods uh, contohnya uh, termasuklah kita kita mammal amphibian reptile bird and mammal uh, so dia kalau kita buat uh, ayam tu kan dia bird and so maknanya pharyngeal cleft ni jangan salah faham dia bukan jadi gill saja untuk organism tetrapods yang duduk secara terrestrial ia menjadi structure telinga Okey. So balik pada slide kita. Okey. So apa yang you kena buat untuk eksperimen hari ni? Okey, dah suruh buat pun tadi. Okey, so kalau nak diikutkan, kita masuk tengok organism yang preserve di dalam makmal. Okey, since tak boleh masuk makmal, saya uh, kita boleh tengok dekat prelab tu dah assign ada link video. Ya okay. cikgu tu cerita dan saya jadikan dia dalam bentuk slide, nanti saya share PDF-nya. Okay, you boleh rujuk juga untuk lengkapkan Okay, so Apa yang kita nak kena lihat Bagi setiap organism Under animalia Kecuali porifera, eh tapi dalam nota dalam uh, Handout tu ada porifera sekali Kita nak tengok morphological Characteristic, maksud Morphological characteristic ialah Characteristic luaran Yang you boleh observe, okay uh, Daripada diagram yang diberi ya. Kita dah bagi dalam handout, so tak Perlu lukis untuk lab report kali ni. Okey. Dan search and identify the correct label of the structure for each organism. Ini yang madam suruh buat tadi. Okey, cari dulu, buat dulu sendiri. Search, tengok gambar, isi tempat kosong itu. Sebab masa tutorial mungkin kita tak sempat nak touch everything. Ah ha, so now kita go deep into setiap satu. Okay, kita tanda sama-sama sekejap lagi. Mana yang tak lengkap, tolong lengkapkan. So, pay attention. Okay, kalau lah line, line tak okey jangan risau. Saya record. So, nanti after this class, insyaAllah petang ni, saya akan terus upload. Boleh refer balik. Okay, pastikanlah lengkapkan semua baru hantar. Okay, dan tandakan siap-siap. Okay, identify the unique characteristic of each phylum. Ah, yang ni. Ah, yang ni beza sikit untuk kelas saya. Kelas lain mungkin diisi tempat kosong. So, pada setiap gambar ni, sebab kita punya learning outcome anak-anak tadi... ...adalah untuk identify unique characteristic untuk setiap filem. So, selain you label gambar-gambar ni... ...saya nak setiap satu ni you letak dua unique characteristic. Tulislah kat tepi-tepi ni. Dua je. Yang paling special. Untuk dia. Yang tak sama dengan yang lain. Saya tak naklah ciri. Contoh, you kata... ...semua nanti multicellular. So, that is very common. Tak nak. Okay, apa yang special? Contoh? Ha, Kalau lah you kata untuk porifera you kata dia ada amebosite nidosite dan juga uh, satu lagi apa spicules sel-sel uh, dia apa tu that is rare uh, daripada yang lain okey uh, macam tu saya nak dua je okey identify unique characteristic maknanya for each phylum ini uh, right two okey unique characteristic tak perlu kat buat kat kertas lain conteng kat kertas ni juga Okay, dan kertas ni you tak uh, tak perlu hantar kepada saya. Jadi, you akan snap. Jadi, kertas tu ada pada you. You selit dalam buku nota bahagian Biodi. Uh, kalau ada file, masukkan. Supaya bila you study, you akan nampak structure tu. Walaupun sebenarnya uh, nampak macam ah, takkan Mali keluar exam. Tapi, dia akan sangat membantu untuk UPS nanti. Okey, so apa yang kita nak explore? Okey, ini contoh. Saya akan bagi kejap lagi slide ini. Okey, let's explore invertebrate world. So, ini adalah contoh-contoh organism dalam our real life. Okay? The first invertebrate yang Madam nak tunjuk, namanya adalah Ascaris lumbricoides. So, kalau you tengok, cara penulisan scientific name ini bila bertayap. Madam kena italikkan. Sama dengan pemilihan tulisan dalam assignment you all. Okay? Scientific name, mesti nama pertama genus ni A besar, huruf besar, nama kedua huruf kecil dan Mesti tak boleh semua huruf besar Okay Aa, Dan mesti boleh di -italik. Sebab ada setengah tulisan Kalau you pilih bila you buat design Dia memang You type huruf kecil Tapi dia memang keluar semua huruf besar Dan you biarkan Aa, Automatic you akan hilang markah Untuk assignment you nanti Aa, Jangan buat hal So pastikan tulisan yang you pilih Biarlah tak fancy pun tulisan tu Aa, Tapi boleh Aa, Macam ni Ha, dan you all tak boleh buat ya sp sp ni eh nama you all tak boleh guna short form macam askari lumbricoides dibuat a titik lumbricoides ha, tak boleh dalam right, assignment kena tulis nama penuh Okay. Ha, kalau this one tak apa cuma kalaulah kata nama saintifik dia tak ada ini untuk lab report eh ha, bukan assignment assignment mesti dua-dua ha, kita akan tulis sp tapi sp ni tak perlu italic ha, tapi kalau you tulis tangan nama ini perlu diga di garis. Ha, SP tak perlu garis lah. Aa, itu yang kejap lagi kita akan bincang sama-sama. Okay, pastikan you tulis betul. Okay, so nematoda ni sebenarnya dia kebanyakannya parasite lah. Aa, bahasa kita, kita panggil cacing kerawit. cacing gelang. Okay, dia duduk di dalam usus. Aa, dia ada dua jantina yang berbeza lah. Dan dia ni adalah badan dia uh, macam cylindrical tapi hujung dia tirus. Tapered end. Aa, itu special lah untuk dia. Okay... Dan Paratima adalah Earthworm... Kalau kita tengok Earthworm... Dia ada segmen... Haa... Kat sini sebenarnya adalah organ pembiakan dia... Haa... Kat sini adalah dia punya... Reproductive organ... Okay... Dan... Haa... Uh, special eh... Haa... Uh, earthworm ni... Jantina dia, dia ada lelaki dengan perempuan pada satu badan... Ha, kita panggil dia Hermaphrodite... Haa... Sebenarnya... Tapi tak adalah dia mating dengan diri dia... So kalau dia nak mating... Dia akan ada seko lagi earthworm okay, Terlekat dekat bahagian uh, reproduction tu Kita panggil clitalum tu uh, So organ jantan dan organ betina tu dia akan opposite uh, Dan dia akan exchange lah sperm dan juga ovum Dan dia akan menghasilkan telur lah pada badan yang female Maknanya dua-dua boleh hasilkan telur Okay Dan uh, kalau you tengok nampak panjang-panjang juga Tapi this one adalah arthropods Di mana kalau dua ni tadi hydrostatic skeleton This one dia diperbuat Ah, dia punya skeleton badan dia ni yang men support badan dia ni okey ah, diperbuat daripada chitinous ah, exoskeleton nah itu ciri tadi yang madam cerita tadi kan okey organism lain invertebrate ah, yang kita nampak ah, tapi ah, kita ingatkan ada tulang belakang ah? sebenarnya tidak okey yang pertama adalah ah, yang seterusnya adalah ah, garden snail Okey di mana uh, dia yang protect body dia ni adalah exoskeleton dia iaitu shell ni. Okey uh, dan badan dia yang lembut. Uh, kalau mollusca ni dia ada tiga special uh, structure dalam badan dia, visceral mass, mantle dengan muscular foot. Uh, itu unik dia. Okey, arthropod ni geng tadi juga sebab arthropod ni insect ni ada banyak dan insect ni kalau dalam organism merupakan the most successful organism. Okey sebab Uh, dia paling banyak Sebab dia punya fasa pembiakan tu uh, Cepat uh, Macam lalat, macam apa Semua geng-geng arthropod lah okay? uh, Sebab nanti dia ada you akan belajar Masa SDS Apa yang menyebabkan arthropod ni Merupakan the most successive phylum Walaupun dia bukan yang ada otak Macam kita dan sebagainya uh, So, picture-picture Contohnya kaki dia Sekejap kita tengok Dan... Ha, kalau Echinodermata starfish, walaupun dia dah macam paling hampir dengan Chordata, sistem dia kompleks, tapi dia kecil je. Ha, dia tak adalah tulang belakang ke apa. Ha, dia ni, tulang dia kat dalam. Ha, dia dah ada endoskeleton, tapi bukan yang ada notochord apa semua tu. Okay. Ha. Dan kalau vertebrate pula, okay, kebanyakan vertebrate ini merujuk kepada uh, Phylum Chordata uh, Tapi Chordata ni baru phylum okay, Macam mana yang kita nak tengok ni Dia dipecahkan kepada kelas kan Domain, kingdom, phylum, Class uh, Kelas-kelas ini membezakan mereka So contoh media ada catat kat sini kalau vertebrate memang phylum Chordata saja yang tadi-tadi tu ni dari uh, daripada apa Porifera sampai Echinodermata. Okey, contohnya kelas phylum Chordata tapi kelasnya Chondrichthyes, Okey dia merupakan cartilaginous fish. Okey. Uh, ikan yang mana tulang dia diperbuat daripada rawan. Ha, contohnya ha, ikan pari ni, raja SP. Ah ha, dapatlah perkenalan dengan nama saintifik lain. Okey. Ikan yang banyak dekat kafe kita yang ada tulang yang biasanya tulangnya bila dah siap makan, tulang dia kita nampak macam ni. Ah ha, ada yang ni. Ha. ikan yang macam ni adalah bony fish. Ha, ikan ni dia tak ada tulang yang macam ni. Ah, uh, So dia kelas lain So ikan sama ikan Tapi uh, dah dua kelas yang berbeza Disebabkan karakteristik yang begini Osteocytis adalah contoh ikan uh, selah Selah SP ni memang bukan saya tipu tau Memang nama saintifik dia selah SP So dia geng-geng uh, ikan selah kuning ni Ah uh, Skat Ah uh, Yellow tail fish uh, Yellow tail skat Ataupun ah uh, dia adik-beradik juga dengan mackerel okay. Next class adalah yang boleh hidup dua alam Uh, contohnya adalah uh, Kita panggil kelas ni amphibia Contohnya frog Okey, uh, minta maaf lah saya ambil gambar yang CPCP -CP je yang ular ni Sebab saya sebenarnya geli dan sekarang ni pun saya nampak Tapi saya saya pandang pada tulisan, saya tak pandang pada gambar <laughs> Okey, saya sangat geli snake So, sorry lah tak boleh cari gambar yang comel-comel sangat untuk snake Okey, uh, snake ni ada banyak, banyak spesies uh, Tak silap saya dulu apa eh ada nama kala ular tedung, ular sawa. Semua spesies dia lain-lain. So, contoh yang saya ambil ni boa SP. So, snake pun saya buat secara general. Sebenarnya dia adalah king cobra lah apa semua kan. Dan ini kelasnya adalah reptilia. Okay, reptilia ni yang macam mana? Yang biasanya berta, bertelur. Tapi kategori berdarah sejuk dan bertelur ke macam ni kan. Okay. Dan gang yang boleh terbang-terbang ni. Gang burung. Okey kelasnya adalah aves. Ah kat sini dia adalah tulang dia yang ah berongga. Okey dia ada special dia. Dan contoh yang saya ambil adalah columba sp pigeon. Okey dan mammal ah ini yang ada dalam kita punya manual lah. Okey iaitu ratus sp. Okey red dan ini sebenarnya representation kita pun termasuk di bawah kelas mamalia ni. Ah apa yang unik untuk mereka? Ah so madam bagi juga. Okey contoh kalau ni Daria lah. Okay, ini yang dia kata ah, uh, multiselular ni tak unik sebab semua bermula dengan dia adalah multiselular. Tapi dia tak unik lah. So, kita carilah ciri unik nak pilih dua je kan. So, macam contoh, kalau ni Daria, dia sahaja yang ada radial body symmetry. So, inilah unik dia pada madam. Ah, ha, pada you, madam tak tahu. Okay, dan dalam semua organisme dalam kinder animalia, dia je yang ada dimorphism atau polymorphism di mana dia uh, uh, wujud dalam dua bentuk. Iaitu kalau bentuk yang cylindrical dan tentacle ada dekat atas atau dalam bentuk yang sesal ni, non-motile ni, okay, ini dipanggil sebagai polyp. Okay. Kenapa pen madam tercun tercunting-cunting ni? Okay, this is what we call as polyp. Okay, manakala bila reproduktif polyp ini keluarkan uh, umbrella-like organism, uh, masih lagi spesies yang sama, uh, tapi yang ni kita panggil sebagai medusa. So, sebab dalam life cycle dia, dia ada dua bentuk, uh, ciri dimorphism ini merupakan unik, very unique untuk nidah yeah dan uh, mouth surrounded by tentacle lah. Uh, yang ni adalah sharing nanti dengan sotong ke kan. Uh, tapi bolehlah dikira unik. Uh, okay. Uh, so ini memang penting lah dan glamour untuk Nidaria Okay. Untuk pelatih helmin uh, saya taklah cerita detail. -detail. Madam Sally dah cerita detail kan. Apa yang unik? Okay. Kalau geng cacing, peti nematoda, annelida yang unik adalah kategori dia punya body cavity. Kalau you tengok dalam ev evolution of animal pun, aa, tiga phylum ini dipisahkan disebabkan oleh jenis body cavity. Kalau platyhelminthes dia asilumit atau asilum, dia tak ada body cavity. That's why badan dia flat. Okey, Flattened and thin body. Badan dia leper. Cuma spesies yang aa, ada dalam aa, kita punya amali tak sama dengan dalam tutu. Ini maknanya belajar yang lain. Okey, di mana Dugesia merupakan uh, flatworm juga. Atau nama general dia Planaria. Tapi, dia ni not parasite. Kalau Tenia, cacing pita tu... Okey, dia adalah parasite. Dia ada hook kat kepala dia dan attach pada kita punya uh, usus. Tapi, kalau Dugesia ni tak. Uh, dia adalah cara dia. Maknanya, dia serap je nutrien yang ada di sekitar dia. Sebab, dia ni tak boleh makan dan digest makanan dia sendiri sebab satu lagi ciri dia yang unik adalah one body opening maknanya dia ada mouth tapi kat hujung ni no anus itu maksud single opening atau one opening so ini adalah cacing paling primitif sebab tu kebanyakan dia adalah parasite sebab bila parasite dia tak perlu sistem digestion dia attach kat you, you makan, dia serap makanan yang dah didigest. Sebab tu dia duduk kat usus. Ha, kalau dia boleh makan, baiklah dia. Kalau pada saat dia duduk kat tekak ni ke, dia dapat first first apa yang kita makan. Ha, dia tak boleh digest. Dan dia ada hanya single opening. Okay. Ha, so ini antara yang unik. Okay, mana kalau nematoda tadi? Ha, kalau madam, yang unik dia adalah body cavity dia juga... Ni korang sambil-sambil ni walaupun line korang kadang-kadang lambat sikit. Okey, salinlah. Terus, terus siap. Okey. Ah daripada aa, uh, karang baru nak tengok balik kan. Kecualilah kalau line tak berapa okey. Okey, body cavity okey iaitu pseudocoelomate. Okey, di mana dia punya body cavity ni dari body layer dia yang dah ada tiga tu ectoderm, endoderm, mesoderm. Antara mesoderm dengan endoderm ada satu pseudo silo, ha, tu not true body cavity, ha, tapi kat situ lah letak duduk organ dia. Ya. Okay dan bentuk dia, bentuk dia ni silinder, tapi hujung dia, hujung ini ini yang tirus ini ini yang kita panggil sebagai tapet. En, hujung yang tirus, okay dua dua hujung dia tirus. Okay... Ah, kalau you nak sebut pasal bilateral simetri... Dia tak unik... Sebab start dari platyhelmitas... Unik lah... Tapi kalau nak cari ciri dua je kan... Ah, semua yang lain pun bilateral simetri... So baik kita tulis yang unik... Di mana kalau kita baca balik nanti... Oh... Ini special... Khas untuk dia... Okay... Next adalah analida... Cacing tanah... Okay... Bentuk... cylindrical With tapered end... Ah, Okay... Ah. Tak payahlah ulang disuan kan nah, Kalau saya, saya suka untuk analida Adalah metameric segmentation Maksud metameric ni Each segment Has Same organ So dia ada metameric segmentation Inilah lah setiap satu segment kecil tu Dia ada organ yang sama Okay so dia adalah cacing Yang dah ada segmentation Kalau dua cacing lain tadi tak ada Okey dan dia dah ada dua opening. Ah ha, cacing tadi pun dah ada dua opening. Okey dan kategori body cavity dia adalah silome. Ah ha, ini in terms of body cavity. Maknanya dia dah ada silom. Di mana ha, layer silom ni atau body cavity untuk letak organ ni betul-betul berada pada layer a ha, mesoderm. Okey dua struktur best ataupun penting sekejap lagi kita pun nak kena label ha, inilah tadi yang Medan kata organ pembiakan dia ni dia biasa memang akan nampak lain sikit inilah yang kita panggil sebagai clitalum dan sebenarnya setiap segmen ni dia ada bulu-bulu halus bulu-bulu ha, inilah yang kita panggil sebagai sate, kadang-kadang kita panggil seta ada yang panggil cete, dia adalah struktur yang sama. So, kalau cete ini, function dia adalah untuk locomotion. Kalau clitellum, dia adalah untuk reproduction. Aa, okay, Aa, so ini annelida. Kalau mollusca. Okay, untuk mollusca, ini yang madam kata. Okay, muscular body external shell biasanya contoh lain mollusca ini this one is garden snail contoh lain kalau dalam air adalah cockles di mana nama saintifik cockles tu kerang tu adalah anadara oh sorry nah tak caya search anadara entah betul entah tidak manager ni anadara sp okey ah tak caya meh kita try betul ke tidak kita google search Kita type Ana Dara SP Tada ha, So bukan sekadar Ana Dara Dia bukan anak Dara eh <laughs> Ana Dara Okay nama-nama scientific ni Comel sebenarnya Okay, dulu ada dalam silibus kita Sekarang dia bawa keluar ha, So untuk Moluska dia perkenalkan you Acatina sahaja Okay Tina Uh, dia tak tak kenalkan Ana. <tuk walaian> okay. Uh, so, apa persamaan diorang orang ni? Antara kukuls. and kukuls kan. kan, kan tengah, kan, kan, tengah kan, ni adalah apa yang you makan tu kan. Okay. Dia ada mental. Okay. Dia ada muscular food. Dia ada visceral mass. Uh, kalau this one. Uh, visceral mass yang ada organ tu kat dalam ni. Dilindungi oleh shell. Ini muscular food dia. Okay. Ha, uh, so, dia ada pula structure, structure mental yang secret shell ni. so this is very unique. Tak ada organisme lain ada. Okay. dan start daripada dia memang dah silong. Dah memang ada dua opening. tapi gigi untuk snail ini unik. di mana nama dia adalah radula. So kalau dekat anadara ni. Agak-agak dia ada tak structure-structure ni? Adalah. Sebab dia adalah di bawah phylum yang sama. Okay. So yang mana? shell dia ni adalah shell lah. So, kat sini, kat kawasan yang you makan tu, yang warna orange yang dalam tu, kat dalam tu lah adanya aa, dia punya visceral mass. Aa, dia Adalah structure yang kat belakang-belakang sikit tu adalah mental yang secret. Aa, mental dia mesti dekat dengan kawasan yang mengasaskan shell aa, dan muscular foot dia tu yang depan-depan tu. Sebab macam mana cara aa, kerang bergerak. Aa, so, dia bergerak bukannya aa, guna shell tu eh, aa, guna ombak eh, tak eh, aa, dia akan terbalik macam tu, dia akan jalan. Uh, so ada uh, part uh, Depan dia yang bagi gigi tu uh, Adalah dia punya muscular foot Okay Next ha, Jangan tengok gambar ni Tengok ni Okay Valanga Bukan belanga eh Periuk belanga kat dapur Ini valanga Di mana valanga ini adalah grasshopper Okay belalang Okay so apa yang unik kat dia uh, Kalau yang tadi-tadi tu uh, dilindungi oleh shell ...exoskeleton tapi diperbuat daripada... Okey, Kalau yang arthropod ni... ...exoskeleton tapi diperbuat... ...daripada chitin, Okey, Dan yang paling special ialah kaki dia. Hanya geng arthropod... ...yang ada kaki... ...ada banyak... ...banyak segmen ni. Dia ada satu... ...dia sebenarnya bukan satu, dua, tiga tau. Setiap ni dia ada segmen-segmen kecil lagi. Ah, kalau nak tengok... Real berapa bahagian segmen kaki dia ni Kita cari Grasshopper Anatomy hmm. Kita tengok Senggat kaki dia Nampak internet saya ha. Nampak Satu segmen, dua segmen, tiga, empat, lima, enam Ada enam sambungan Kita nampak dalam gambar ni Ha, macam tiga je kaki dia ha, So ini yang dipanggil sebagai pair Pair ni sebab dia memang berpadanan ha, Kalau this one enam Kalau labah-labah berapa kaki? Ha, nak tunggu sebab nak kering tegak kan Nak tunggu line sampai kat you all Labah-labah ada berapa kaki? Labah-labah geng atropoda lah Oh lambat betul line sampai kat korang Labah-labah berapa kaki? Lapan, lapan. Ya ke? Ke sepuluh? Lapan, lapan. <laughs> lapan. Mas kita uji sikit Kenapa Madam tahu sepuluh? <laughs> Aku tengok Madam kau ni bukannya boleh saya juga Dua, empat, enam Lapan, lapan. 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 Yang depan ni bukan lah ke? Dua, empat, enam, lapan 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 Yang ni macam tarantula ni dia macam dia punya sesungut kot Betul betul betul, betul. Lapan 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 Ini atropot juga Walaupun you kata Eh Madam dia tak crunchy ha, Kita tak tahulah Dia adalah lain-lain sikit Yang Madam cerita ni yang general ha, So Tapi kaki dia orang masih lagi ha, Ini unik Okay pair Mesti kenapa lapan Kenapa bukan tujuh ha, Sebab dia punya ciri Untuk atropot memang Pair and jointed appendages Nyamuk pun geng ni lah Lalat pun geng ni lah Sebenarnya Okay, uh, then dekat kaki ni, bukan sekadar ni dia ada muscle je lah. Straighted muscle, muscle otak berjalu, di mana dia boleh uh, flexible movement. Uh, sebab tu kadang-kadang, uh, pernah tak dengar, eh ni lawak, ni lawak kasar sikit tau. Tapi ke kelakar je lah. Okay, kalau you terkejut, apa animal yang you selalu sebut? Yang selalu jadi mangsa? Ha. Huh, animal apa selalu jadi mangsa? Kalau terkejut. Banyak banyak animal. Kau ni dia haram dia macam <laughs> Dia tak cakap kau orang cakap. Ha, kadang-kadang kan orang terkejut, "Eh, babi lah kau ni." Eh, sorry, sorry. Ini contoh kan, contoh. Okey. So nak ceritanya, ada satu serangga ni, Okay, untuk orang yang takut lah. Dia selalu, dia adalah atropod. Tapi selalu tertukar menjadi kordata. Dan sebab kawan terkejut. Dan orang tak suka dia. Ah, gang lipas, cockroach. Cockroach pun adalah atropoda. <laughs> Saya selalu lah ter, ter, terperasan situasi ni Bila lipas kan, terbang-terbangkan dia macam sangat uncertainty. Sebab dia ada joint appendage. So, pergerakan dia sangat fleksibel. Oh, kejap terbang lah Kejap pergi kat kita lah Kita dah lah takut Ada ha, orang pun tak cakap Lipas lah <laughs> Lipas ni ha, Macam orang cakap Eh babi lah Lipas ni Ada lipas babi Astagfirullahalazim Lipas-lipas lah <laughs> Okay ha, Sian Alif bayar Okay Alright uh, So Satu lagi yang special kat dia ni Kalau you tengok dalam exam pun Kalau lah keluar soalan Nanti Madam Sally bagi biobas ke Atau UPS nanti Kalau keluar Haiwan ini dia akan tanya tentang segmented body dia tadi Body dia ada segment Tapi tak sama dengan uh, Cacan tanah tadi uh, Sebab segment dia adalah head Okay, thorax Dan juga body ni Sometimes kita sebut sebagai abdomen Okay uh, Sorry lah, suatu conteng lah Sebabnya uh, Entahlah powerpoint ni Okay uh, So, ini head Segment pertama Okey, ini bahagian uh, thorax dan uh, bahagian belakang ni kita panggil sebagai abdomen. Tapi apa pula cephalothorax? Kalau untuk contoh valanga dia tak adalah cephalothorax. Ha, nanti saya tunjuk yang macam mana cephalothorax. Cephalothorax adalah apabila okey bahagian head dengan thorax ini fuse. Eh, bencilah saya. Okay, Dia fuse. Ah, macam nilah. lah kepala ah, dia fuse so dia menjadi cephalo ni datang dari perkataan cephalization, kepala. sefa Cephal ni kepala lah. Ah, cephalo So, kalau uh, Arthropod yang ada cephalothorax, dia just ada part cephalothorax dan bahagian belakang ini dipanggil sebagai abdomen. Uh, so, this one dia, dia tak ada ni lah ha, uh, head dengan thorax ni tak ada dia ada body ataupun abdomen dan cephalothorax ok, ha, uh, kalau ni tadi fuse to form cephalothorax ha, uh, soalan suka juga tanya ni cephalothorax ok ha, uh, dari segi show cephalization ialah organism yang dah ada pembentukan kepala Kepala ha, Kalau saya, saya ambil yang best-bestnya Macam ni lah Okay ha, So, this one sama ha, Cuma kalau saya ha, Ini antara yang best ha, Bolehlah juga tulis Antagonic striated muscle ke Sebagai unique Sama je Cuma contoh yang berbeza ha, This one Dia arthropod Tapi kenapa geng ni geng arthropod Sebab ini Okay, dan ini Tapi Yang ini tak ketara Okay, segmented head, thorax, body dengan ni tak ketara dalam organism ini. Ini korang panggil kat kampung panggil apa ni? Kat rumah. Ada tak benda ni kat rumah you? Apa nama dia? Nama common dia? Ni nama scientific dia, are you loose? Medium. apa nama dia? Ulat gonggok. <laughs> okay, kita sama kampung. Kampung saya pun panggil ulat gonggok. Ada tak kampung lain panggil lain? <laughs> Ada ha, nama saintifik dia Ayulus. Okey akan keluar yang ni juga. Julus pun keluar macam ni juga. Okey, tapi kalau dalam hutan saya pernah pergi hiking dan jumpa besar bila kita sepak dia sikit kan. Dia jadi bola warna hitam, gelap, besar, gemuk sikit. Okey. Ada setengah tempat panggil mentibang. Tapi tak kulah cool saya panggil ulat gonggok. Okey. Alright. Uh, dan ini adalah starfish Okay the last one of uh, Kita punya Kita panggil apa Kita panggil uh, Invertebrates Okay uh, So kat dia ni Special sebab jenis uh, Dia punya simetri Sebenarnya radial sama dengan indaria Kalau kita tengok dalam nota kita Dia tulis Pentar Pentar radial eh, Betul tak kami media salah hijau kan Salah ajaran sesat Sat Hmm Hmm, hmm, hmm. Eh, nanti kita pakai bilateral je Okey, uh, pentaradial Okay, sebab uh, kalau radial ni Dia boleh sepanjang bulatan tu Tapi dia ni ada lima je Satu, simetri dia Organ-organ uh, yang uh, kalau kita pisahkan secara simetri ni Ada organ yang sama uh, Dan dia ni, mulut dia adalah dekat bahagian bawah uh, Oral eh, bahagian bawah uh, Ni bahagian aboral ha, bawah dia oral dia kat bawah lah maknanya mulut dia ha, dan bersambung dengan ha, sistem kaki dia so yang special kat sini ha, tapi lava dia lava dia tak bentuk macam ni lava dia bentuk macam ni je ha, lava dia bilateral lah ok kalau madam yang special dia adalah tube feet ok ha, di mana dia operate by water vascular system tube feet ni di kat bawah kaki dia ni dia ada satu structure yang macam ni di mana dia ada ha, kat sini lah tube feet dia dan dia ada macam you punya apa you punya penitis dekat makmal kan dia ada ampula untuk kurangkan tekanan dan sedut air sedut dan keluarkan air ha, itu yang menyebabkan ha, dia boleh makan dia boleh bergerak dan dia boleh dapat gas exchange ha, Ini struktur kaki dia ni dekat bahagian bawah okey dan dia ni specialnya dia tak ada kepala ha, so kalau you tengok cerita SpongeBob Echinodermata asteria species ni adalah Patrick. Patrick ada kepala, jangan salah faham. Sebenarnya tak ada, itu illustration sahaja. Okay, it is no head. Okay, dan arm radiate from the center. So, dia punya pusat kawalan dia kat tengah dan semua ni boleh, maknanya berhubung. Dan sebenarnya, starfish yang unik, bila dia terputus kaki ni, hilang, dia boleh generate balik. Baru-baru ni saya pun ada satu tengok kat Netflix uh, cerita uh, My Octopus Teacher. Uh, kalau saya siapa free, suka benda, benda laut, suka dokumentari yang Uh, shei, macam boring je kan Madam kan Tak jarang-jarang juga tengok dokumentari Selalu tengok cerita Korea, cerita orang putih je Okay, saya sekali, sekali tengok my octopus teacher tu Ialah the life cycle of octopus Macam mana octopus boleh jadi friends Dia gain a trust Macam mana bila dia di attack Rupanya dia punya tentacles yang you kata sedap makan Ada banyak saka tu Okay Boleh tumbuh Okay uh, And then Macam mana Akhirnya uh, Gini Kalau dia dah ber Bertelur uh, After that Anak dia lahir je Dia akan mati uh, So macam Benda-benda macam tu Kadang penting juga tau Untuk kita tengok Supaya kita tahu Okay And the rest of this Ada lagi 6 ni adalah Bertelur tadi Okay Aa, kalau core data yang condrus itis ini eh, kita tak adalah lah detail macam ni kan kita just mpuses tu je kan gambar kita aa, tapi ni untuk pengetahuan tadi apa yang penting tentang aa, macam ray ni aa, dia punya skeleton diperbuat daripada endo eh dalam badan dia cartilage aa, rawan selain ikan pari ikan pari ni kalau you makan ke isi dia kan tiba-tiba dia tiba -tiba ada macam satu skeping kan aa, kalau you nak makan pun boleh sebab dia lembut aa, itu cartilaginous fish ikan yang diperbuat dari rawan kelas Chondrocytes. Okey. dia ni ada jaw, ada rahang. kalau ikan pari ni mulut dia comel sangat kat bawah. Okey, saya suka pergi tengok kat market kan kalau nak beli ikan kan kadang-kadang saja je kadang, kadang terbalikkan ikan pari tu. Dia macam senyum comel dia. Okey. Pet fin and pet net, dia ada macam hidung-hidung gitu. badan dia ni sebenarnya ada sisik. tapi tidaklah nampak sekeping-sekeping macam bonifish fish. Okay, dan heart dia ada chambers. Okay, kalau bony fish ini, uh, bone dia uh, diperbuat daripada kalsium lah. Uh, bukan cartilage, bukan rawan. Dan dalam perut dia ni kalau kita siang, kebanyakan ikan ni untuk bagi dia terapung dalam air, dia ada gas fill set. Uh, maknanya dia ada macam pelampung gitu. Okay, dan dia ada banyak fin lah. Dan fin dia biasanya semuanya pack. Okay, kalau this one pectoral fin, kiri kanan ada. Ha, kalau siang kena potong Depan belakang ha, Kecuali yang ekor dia okay? ha, Dekat bawah ni pun ada pelvic vein okay? Dan sebagainya lah okay, Kalau amphibia okay, Kalau data amphibia Apa yang cool tentang dia ialah Skin dia ni okay, Scaly skin Webbed feet uh, Scaly skin dia ni moist Okay uh, ha, Webbed ni dia macam yang kaki Kan dia ada macam rabbit, Macam kaki tik tu Dan dia ada double nostril ha, so, Penting tu sebab tak semua organisa ada double nostril okay, Kalau reptilia okay, Sisik dia ni hi, Gelinya saya Hard and dry scale okay, Dan shed periodically Itu yang orang kata ular saling kulit tu kan ha. Dan untuk pengetahuan kita heart kita ada 4 chamber Kalau ular dia ada 3 je chamber ha. So lain-lain lah Okay, dan dia dah start ada lung Ah, uh, for gaseous exchange Ah, uh, So agak-agak ulangkan panjang kan uh, Kat mana organ dia uh, Cuba try search Saya tak nak lah search Saya nak nak you all tahu Tapi saya tak saya tak tak suka uh, terkejut dengan uh, Google search So you all search Kat mana duduk organ dia Okay Dan gang avers termasuklah Simon kau yang buat ayam uh, Ni gang avers lah Filem uh, Phylum kau cuba tengok betul tak Kelas untuk ayam tu avers Okay Eh betul ke saya je avers eh Okay So, badan dia kita tak kata fur. Fur ni lebih kepada mamalia. Uh, bulu dekat uh, mamalia. Uh, tapi yang ni, bulu pelepah ni kita panggil feather lah. Okay. Dan dia ni tak ada gigi. Toothless. Uh, tapi, uh, gigi dia digantikan dengan struktur yang kita panggil paruh. Uh, heart dia macam kita. Ada four chambers. Tapi yang paling unik adalah lightweight skeleton. Dia kan nak terbang. Jadi, tulang dia adalah tulang berongga walaupun berongga dan uh, ringan tapi tetap strong. Ha, ah, okey. Last one is mamalia. Okey, kenapa mamalia adalah mamalia? Of course kalau reptil tadi bertelur. Dia okay, mamalia ni disebabkan kita tahu dia beranak. Okey, selain beranak, uh, dia ada kebanyakan semua mamalia dia memang ada yang female ada mammary gland supaya bila dah lahirkan anak dia boleh uh, susukan anak dia Okay Produce milk uh, Dan feeding uh, Nursing dia yang Okay Itu uh, memang nature dia uh, Mana yang mamalia Okay Dan dia punya brain uh, Dah ada neocortex Ada banyak region uh, Biasanya mamalia ni cerdik lah Berbanding yang lain-lain Okay Dan bulu di badan kita tak panggil feather Kita panggil fur Atau hair Kalau kita hair lah uh, Kita tak fur Fur ni kalau menyeluruh semua kan Okay dan ha, saya tak tahu rupanya sama uh, semua mamalia semua sama. Di mana dalam telinga dia dia ada tiga tulang tiga tulang yang kita kata uh, tulang osikel tu. Saya tak tahu saya belajar bahasa Melayu dulu saya belajar tukol uh, radas apa apa apa, apa? osikel bone. Mari kita tengok nama osikel bone. Saya dah lupa. Alamak, gambar saya ni sibuk je. Tulang Osikul Alamak macam ni je Telinga Google kan ada semuanya ha. Ha, Ni tiga tulang ni Melius Incus State <laughs> Saya dulu panggil dalam bahasa Melayu ha, ah, Tukul ada ke? Oh tak ada Alah, Saya nak ingatkan nama nama Melayu dia saya rasa tukar rendas dengan angkap. Tapi mepek je lah saya ni. Okay. So, habislah. Dah kita belajar. So, bila kita dah belajar ni... Of course. Okay. You all sepatutnya... Kenalah siapkan... Uh, Oops, oh, sorry. Uh, this one. Soalan-soalan uh, ni... Sebenarnya berkait... Dengan apa yang kita cerita tadi. Struktur-struktur. Okay, yang penting supaya you lebih menjiwai unique karakteristik yang observable, morfologi yang ada pada setiap organisme ini. Ha, macam ni kan tadi kita tak cover dia. Okey, ha, tadi kita cover a uh, millipede, this one is centipede. Okey, tapi dia sama. Ha, dia adalah arthropods. Okey, ada structure apa biasanya? Arthropods kan ada uh, serangga kan? Ha, jadi dia ada apa kat kepala? Athena dan sebagainya. So tolonglah jawab. Okey. Alright. So last part Okay, jom kita tanda. Sama-sama. Okay, so... sekejap, uh, saya besarkan sikit. Saya punya ni, dia tak ada kotak. Okay, so yang you all punya... Nanti sekejap, saya akan highlightkan. Okay, yang pertama, yang first sekali yang dekat gambar aero, you all punya adalah osculum. Sepatutnya, osculum ni adalah... Lubang di tengah-tengah porifera Okey, porifera ni dan ini adalah laluan untuk air keluar. Okey, yang kedua adalah sel. Okey, yang ada antara uh, kaunosat dan sebagainya, uh, uh, dia bukan sel, dia sebenarnya adalah uh, lapisan itu. So lapisan itu dipanggil sebagai mesohil. Okey. saya takut namanya lain ok alright so yang ketiga lubang-lubang pada badan ini adalah porosite ok tapi saya terima juga kalau you tulis osteum ok dalam nota kita pakai osteum kan por ok boleh terima ok seterusnya adalah struktur tengah-tengah ini di mana tengah-tengah ini adalah spongosol. Eh, nampak kan? besar sikit lagi. Okey, Okey, dia adalah ruang tengah. Okey, air akan masuk melalui porosite atau ostium. Semua kan, porosite dia banyak, air masuk. So sel kola sel ini ataupun kaonosite ini. Ha, nah, next ni ialah kola sel lah, kaonosite atau saya terima juga kalau you tulis nama dia adalah kola sel. Kola okay. sel akan ambil air ni Bawa masuk, serap lah oksigen ke makanan ke apa Dan dia akan bagi kepada sel uh, ini Iaitu ameboside uh, Ameboside ni lah kalau you belajar hari tu uh, Dia ni lah juga yang secret spicules Dia ni lah juga yang uh, buat uh, apa, digest food particle Produce sperm dan sebagainya uh, So sel inilah yang paling berfungsi sekali Dan bahan-bahan buangan semua dibuang pada ruangan Penggosul dan akan keluar melalui Os hulem, okay. And then badan nih badan kepada porifera ini kita panggil sebagai epidermis lah epidermis dia. Okay dan satu lagi label yang ada kat sini adalah struktur yang dihasilkan oleh ameboside dia adalah spicules. Okay dan pada bahagian bawah wajib you tulis aluko uh, so ini dan kena digariskan. Maknanya you kena tulis liu ko sorry. liu so pula. Okey so maknanya nama kat bawah ni you memang kena tulis sebab you tulis kan? liu ko eh, rasa dia salah eja dekat handout saya ni. Ha dia bukan selenia ni. Dia so Solenia Okay, bila dia tak ada Spesis dia, dan you tulis Guna tulisan tangan, L mesti huruf besar Dan mesti garis, kalau Cara penulisan you salah, you akan salah lah aa, Dalam aa, bab ni Okay Dah? Dapat semua? Boleh saya proceed? Okay Very good Okay, next Gambar kedua, ini adalah phylum Nidaria. Nama saintifik dia adalah obelia. Kalau ditulis, kita akan tulis sebagai obelia SP. Tak boleh tulis Hydra eh, sebab dia nak saintifik name. So, you kena garis, SP tak perlu garis. Okay, so apa empat struktur yang penting? Yang pertama tadi uh, adalah, okay, yang ada tentacle yang boleh digunakan untuk makan ini adalah Reproductive Polyps. Manakala yang tak ada tentacle yang boleh menghasilkan medusa ni... Maknanya dari structure feeding... Eh, salah ni. Salah, salah, label. This one adalah feeding polyp. Feeding polyp, tambah satu lagi structure. Dia ada tentacle. Nama lain kepada feeding polyp adalah ha, apa? Gastrozoid tak silap saya. Apa nama dia? Mano mano. Ya, yeah, betul. Gastrozoid pun saya terima. Manakala this one yang tak ada tentacle ini adalah reproductive polyp. Okay, this one is reproductive polyp lah okay, atau nama lain dia adalah gonozoid. Okay, struktur ini menghasilkan medusa ini. Ah ha, so medusa ni kalau terhasil dia ada male medusa, female medusa. So for this one, ah medusa je tak tak ya A ni pun tak apa. Tak nak saya A ni. Ah ha, medusa. Okay, so struktur yang boleh berenang sendiri free swimming ini adalah medusa dan struktur yang uh, polip ini adalah uh, struktur yang sesal ini adalah polip. So ciri dia dia sesal lah. Sesal maknanya dia tak boleh bergerak, dia attach pada uh, daratan bawah tu dan this one adalah free swimming. Dia boleh berenang. Okay, alright. So this one settle, empat ni. Ha, cuma yang ni lah tadi salah tu, betul kan? Okey, saya proceed ya. Okey, bila kita bercakap tentang platyhelminthus. Okey, of course, bila cerita pasal platyhelminthus ini, kita kaitkan dengan dua benda. Okey, bermula dari sini dia dah ada three germ layer. Lapisan badan tu dah ada tiga. Selepas ada three germ layer, barulah dia boleh ada body cavity. Okay, so three germ layer untuk this one. Ah uh, ini yang dia nak tanya kat kita tiga-tiga ni apa tiga germ layer sebab uh, Platyhelminthes ini sifat dia adalah asilum. Uh, Maknanya dia tak ada body cavity, dia ada tiga layer ni je. So apa labelnya? Ah uh, kalau bahagian dalam sekali ni endoderm. Okay, label endoderm saja pun tak apa. This one yang paling luar ectoderm dan tengah-tengah ini adalah main sodium. Ha, ini tiga label yang penting dan spesies ini tukar saya tak nak tenia sebab gambar ini bukan tenia. Apa nama spesies ini? Ini adalah Dugesia sp. Okey, ha, kalau tenia rupa dia lain. Ini tadi yang kita belajar tadi, ini adalah Dugesia sp. Okey, dapat? Dapat tak? Buat tak tu? Okay, kita teruskan. Okay, so cacing seterusnya memang dah ada tiga layer juga. Okay, yang mana yang kita kena tambah label? Kalau kita tengok label dia ekstra tambah satu. Okay, di mana? Paling luar ini ectoderm, level sebagai ectoderm saja. Yang warna merah ini, you all punya taklah merah. Layer kedua ni adalah mesoderm. Yang tengah-tengah sekali ni adalah endoderm tapi ada satu ruang kat sini di mana ruang ini kita namakan sebagai sudo silum. So sudo silum inilah dia punya body cavity. Sepatutnya dia tulis uh, satu perkataan je tak adalah dash-dash ni dia tak muat. Okey, dan spesies kepada nematoda ini adalah uh, cara tulisnya Ascaris sp. you tulis guna tulisan tangan kena garis. Dapat? Okey, kita gerak seterusnya. Okey, dan ini adalah cacing paling maju di mana cacing ini kalau you tengok tadi nampak tak? Merah dengan kuning ni ah uh, layer ni berada antara merah satu side, kuning satu side. Tapi now ruang ini berada pada layer merah. Okey, so layer yang paling luar ini adalah ectoderm. Okey, layer paling dalam kuning ini endoderm, layer warna merah ini mesoderm, tapi ruang itu adalah silum. Okey, this is what we call as true body cavity di mana body cavity ini ruang itu yang letak organ itu berada pada layer mesoderm. Atau dalam ayat lengkapnya kita kata uh, the mesoderm is completely lined. Eh, the de silom the body cavity is completely lined by mesoderm okey dan contoh earthworm okey nama saintifik dia adalah paratima okey je betul-betul SP dan gariskan okey sebab kita menggunakan tulisan tangan alright so seterusnya adalah phylum mollusca okey achatina dia tak suruh label semua Okey, so sebelah dari intestine ini, kat sini lah dalamnya ada organ-organ lain. So this is dia punya silom. Okey. Bahagian atas ni nampak yang warna hijau ni. Aa, dan dia menghasilkan ha, shell ni yang luar. Ha, so kan mereka kata mental mesti dekat dengan shell. Okey. Then Structure kat sini Mulut dia ni Yang first ini adalah mouth dia Tapi yang dalam bergigi-gigi ni Adalah dia punya radula Di mana teeth Okey kepada snail Sekejap ya Ha, dah bertukar pula hari cuti... Cuti kita 12 hari bulan ni. <laughs> Tapi nanti kejap lagi. Nanti korang baca lah daripada grup pengurusan kot. Saya baru dapat. Saya pula kelas straight ni. Okay, sambung-sambung. Sorry. Okay. So, uh, tadi kan kita kata... Antara struktur yang penting ialah yang pertama mental. Yang kedua... Sekejap lah saya kena silentkan phone saya ni. Segabut. Okay. Uh, visceral mass... Uh, eh, sorry. Visceral mass ini adalah kawasan di mana... Uh, adanya organ kat dalam ni uh, mass ni lah, keseluruhan ni lah sebenarnya, ok uh, then you all punya yang dikosongkan uh, hujung ni, uh, foot ini kalau you tulis muscular foot lagi tepat lah alright, so yang lain-lain tu tak adalah sangat penting sebab dia tak berkait sangat dengan yang kita ada dalam silibus, uh, so mental uh, apa, visceral mass dan juga muscular foot ini, tiga special Structure yang ada pada... Mollusca lah... Okay... Ha, kalau visceral mass ni... Dia ada organ kat dalam ni... Kalau you tengok inilah... Semua organ-organ ni... Dan... Ada structure mental... akan hasilkan shell... Supaya melindungi structure organ tu... Okay... Uh, seterusnya... Uh, dia punya nama ni adalah... Ingat... Acatina... Nah, boleh letak nama anak... Kalau nama penuh dia tadi... Biar dia letak kat slide Acatina fulica... Okay... So seterusnya adalah grasshopper So dia adalah valanga species Okay. So untuk valanga ini okay, Apa yang you all di labelkan Ha ni structure penting Yang jadi sensor Kalau you perasan kan uh, Organism ni bila ada benda menghampiri dia aa, Dia punya athena akan gerak aa, So ini dia punya macam dia punya sistem uh, neuron je lah Maknanya nak sense Okay uh, This one adalah dia punya compound eye Okay uh, Tiga segmen penting tadi adalah this one lah Head dia dah labelkan, kan um, Torex ke mesotorex ni Dua-dua adalah thorax lah sebenarnya uh, This one dah ada label kan Dan juga bahagian belakang inilah Okay uh, Abdomen ya, yang ni you kena label saya lagi suka level abdomen Berbanding body Okay Itu je lah kan Tiga Balanga Okay Boleh? Boleh proceed? Lagi dua Last Okay Alright So seterusnya Untuk uh, Asterias Okay Untuk Asterias Okay Yang kita tak nampak Okay, kita pergi pada struktur luaran dululah. Okay, ini bila kita belah lah. Tadi kan nampak seketul je macam tu. Okay, so inilah pusat kawalan dia. Ha, kat sini dia ada stomach dia. Ha, anus dia ni sebenarnya menghadap ke atas. Aa, dia adalah aboral. Kan selalu kan anus kat bawah. Bahagian oral. Ha, ini tak aboral. Bahagian atas anus dia. Ha, Muff dia yang bahagian bawah. Okay, Muff dia tak nampak lah sebab dia menghadap ke bawah. Okey. Dan daripada tengah ini dia ada satu sistem. Dia ada digestive gland dia. Maknanya kenapa dia boleh pentar radial nampak tak? Kalau kita potong tengah-tengah ni tadi. Digestive gland dia ada kiri kanan. Sama organ dia. Okey. And then ada juga gonad. Gonad ni sebenarnya semua structure ada pun. Cuma dia berlapis-lapis. Tapi ni dia potong-potong sebab nak nampak. Bersambung dengan radial canal. Central ring canal. So yang you kena label adalah... Radial canal ni maknanya setiap kaki ni dia ada radial canal bersambung dengan structure ring canal dekat tengah-tengah area stomach dia okey dan bahagian kaki dia ni kaki ni ini yang dipanggil sebagai tube feet ah ha, ni guna label tube pit dan bila kita tengok tube feet terbahagi kepada dua ha, tadi saya salah bukannya tube feet tube pit yang bawah ni adalah atas kepala ampula kaki tu dipanggil sebagai podium. Hai, okay, thyroid podium kaki ni, ampula dan pada permukaan setiap starfish ini, dia ada macam dua benda. Spine ini adalah struktur yang melindungi dia dan dia ada mad riporite, Okey, mad riporite, Okey, dia macam por-por kecil. Okey, kejap. Oh, dalam nota kita kita tak sebut pasal mat ni. Okey, dia boleh untuk keluarkan akses air dan sebagainya lah. Okey, mat uh, spine ini adalah yang melindungi dia lah. Okey. Spesiesnya you kena tulis adalah Asterias species. Okey, sebenarnya uh, untuk Echinodermata uh, ni dia termasuk gamat, dia termasuk juga Uh, gamat lagi Dia ada star ni Dia ada bukan starfish je Dia ada starbristle Dia ada banyak lah uh, Organism Okay yang comel-comel lah sebenarnya Di dasar lautan So siapa yang suka Tak takut air uh, Boleh belajar snorkeling Boleh pergi diving uh, Memang cantik lah Okay And the last one Adalah uh, Kita tak tunjuk lah tadi Yang tadi saya dah ajar juga kan Maknanya jenis-jenis lain kepada organism-organism di bawah kordata Tapi this one is the most primitive one Yang ada enam ciri itu Okay, dan spesies ini Okay, spesies yang kita kena tahu dalam syllabus kita adalah Ampiosus Okay, so ampiosus ini Ampiosus sp So ampiosus ni kena garis So apa yang kena dilabelkan semua sekali ha, Termasuk this one This one tak ada kotak Tapi tambah Myotomes eh macam. Okay, yang pertama adalah dorsal hollow nerve cord. Ha ni memang tak ada discount label dia memang kena macam tu. Okey, di mana dorsal hollow nerve cord inilah hollow tube above the notochord develop into central nervous system. Inilah yang nanti jadi kita punya CNS. Brain dan juga spinal cord. Okey. And then, kita ada nortocot. Longitudinal, flexible, located between the digestive tube. Okay, give rise to vertebral column. Ini yang jadi tulang belakang kita. Okay, then, muscle-muscle ini adalah myotomes. Bahagian hujung ini, kita kata post-anal tail. Biasanya, dia dekat dengan anus. Dan, structure yang lubang-lubang ni lah. Ini yang dia kata suspension feeder tu. Tapi, nanti boleh develop menjadi telinga. Boleh jadi gills kalau haiwan di laut. Ia adalah pharyngeal slit ataupun sambuk tulis pharyngeal cleft. Both is accepted. Okay. So, Madam rasa um, itulah uh, yang Madam nak ajar untuk eksperimen hari ini. Uh, Madam tinggalkan ada sikit lagi masa ni Boleh buka uh, Google Classroom dan jawab pre-lab untuk eksperimen 9 dan terus submit. Okey, sebab dia berkait, handout ini Madam akan hantar pada you all. Okey, ah, tapi handout jawapan tak boleh hantarlah sebab banyak lagi lap lain. Okey, ni tadi sebab tu Madam suruh salin. Kalau nak nanti you tengok daripada video. Okey.